Satu hari Sayyidina Ubay tanya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah." Tonton tengok, tiga kisah ringkas yang saya nak bawa ni, satu, dua, tiga ringkas. Kesemuanya menceritakan tentang kelebihan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubay bin Ka'ab yang bacaan dia bacaan Qurannya seperti Jibril tadi, berjumpa dengan Nabi tanya, "Ya Rasulullah." Inna li salatan usalliha Setiap hari aku ada wirid zikir dan doa setiap hari. tuan zikir yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat pagi dan petang. Kan ada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 100 pagi waktu 100 kali waktu pagi, 100 kali waktu petang, La hawla wa la quwwata illa billah Seratus kali pagi, seratus kali petang Hasbunallahu wa ni'mal wakil La hawla wa la quwwata illa billah Seratus kali pagi Banyak zikir yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ubay datang kepada Nabi tanya Ya Rasulullah saya ada wirid dan zikir harian yang saya lakukan termasuk wirid dan zikir harian yang dilakukan oleh Ubay ialah selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kam aj'alulaka min salati Berapa dari keseluruhan zikir ini ya Rasulullah Untuk aku selawat kepada kamu Dari semua zikir yang dilakukan Dari semua zikir yang diajarkan oleh Rasulullah Termasuk selawat Saya nak, ubay, tak, nak tanya ya Rasulullah Berapa aku nak jadikan seluruh zikir ini Berapa bahagian untuk berselawat kepada kamu Wahai Rasulullah boleh tak aku jadikan satu perempat dari seluruh zikir dan doa aku adalah selawat? Satu perempat. Lalu jawab Nabi, In ma syikta wa in zitta fahuwa khair. Berapa banyak pun tak apa, wahai Ubay. Zikir yang aku ajar pun bagus, selawat kepada aku pun bagus. Ketika Sayyiduna Ubay bin Ka'ab tanya dengan Rasulullah soalan khusus, Ya Rasulullah, semua zikir itu Satu perempat Aku akan khususkan untuk berselawat kepada kamu Apakah cukup? Nabi kata Masyikta Wa in zidta fahuwa khair Bapa banyak pun boleh Tapi kalau kamu tambah Itu lebih baik Jadi so, pun berfikir Satu perempat kalau tambah lebih baik Maksudnya satu perdua Separuh Lalu dia tanya kepada Nabi Ya Rasulullah Kalaulah seluruh kehidupan aku Separuh daripada zikir harian aku adalah berselawat kepada kamu Separuh tuan-tuan Separuh Kalau 10 jam sehari 5 jam berselawat Apakah cukup ya Rasulullah Jawab Nabi Masyikta wa in zitta fahuwa khair Bapa banyak pun boleh Wahai Ubay oh Ikut kamu lah Masyikta Akan tetapi kalau kamu tambah selawat Itu lebih baik Tuan-tuan tengok selawat lah Malam ni tuan-tuan akan dapat jawapan tentang selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bila Nabi jawab wahai Ubay kalau kamu tambah itu lebih baik. Ubay bin Ubay kata dah separuh. Tambah 2/3. Kalau 10 jam Sayyidina Ubay berzikir maksudnya 6 jam, 7 jam mesti berselawat. Ya Rasulullah, kalau macam tu aku jadikan 2/3 daripada seluruh zikir aku adalah selawat kepada kamu. Hadis ni sahih. Lalu jawab Nabi Masyid Tawa In Zidta Fahuwa Khair Wahai Ubay oh Berapa banyak pun kamu berzikir baik Nabi tak nafikan zikir lain La ilaha illallah bagus Hasbiyallahu Allah wa ni'mal wakil Bagus La hawla wala quwwata illa billah Bagus Tapi kalau kamu tambah zikir itu Lebih baik Wahai Ubay oh Ibn Ka'ab Tuan-tuan, dua per tiga. Dah nak habis kuota. Dah tujuh jam, lapan jam. Maka Sayyidina Ubay berfikir Kenapa Nabi masih menyebut Kalau kamu tambah bilangan zik Bilangan selawat itu Maka itu lebih baik untuk kehidupan kamu Apa rahsia dia tuan-tuan Subhanallah Rahsia selawat Maka Sayyidina Ubay berfikir Dah dua per tiga Nabi kata kalau tambah lagi baik Tidak ada lagi jalan untuk Disoal oleh Sayyidina Ubay Maka berkata Sayyidina Ubay Ya Rasulullah Izan Aja'alu laka salati kullaha Kalau macam tu Seluruh kehidupan aku Setiap kali aku berfikir Aku akan berselawat kepada kamu Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya Ketika itu barulah Nabi puas hati Ketika itu barulah Nabi berhenti Nabi sebut Izan Tukfa hammuk Wa yurfa Kalau macam itu maka selesailah keseluruhan kegelisahan kamu wa yughfaru dan ketika itu kata nabi Allah akan ampunkan kesemua dosa kamu sallallahu alaihi wasallam itulah kelebihan selawat setiap hari Allah uji kita dengan pelbagai ujian setiap hari selama mana roh belum berpisah daripada jasad siapapun orang itu Hebat macam mana pun dia Ujian belum selesai dan tidak akan selesai Macam-macam Allah uji Ujian kehidupan, ujian pekerjaan Ujian dengan anak, ujian dengan suami Ujian dengan isteri Maka Nabi jawab kepada Sayyidina Ubay Memberikan jawapan kepada semua umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu Sayyidina Ubay tanya Ya Rasulullah Kalau macam tu aku jadikan seluruh zikir aku Daripada pagi sehinggalah aku tidur kesemuanya adalah selawat kepada kamu nabi pun sebut tukfa hamuk wa ketika itulah semua kegelisahan kamu keresahan kamu akan di, diuruskan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah ampunkan semua dosa kamu semua kan? semua di mahsyar selepas malaikat tiup sangkakala yang kedua malaikat Israfil alaihi salam Kesemua manusia dibangkitkan oleh Allah SWT, dikembalikan ruh. Dengan tubuh yang sama, warna kulit yang sama, berat badan yang sama, wajah yang sama, nama yang sama. Bangun berjalan ke masyarakat. Maka tuan-tuan bayangkan sekeping tanah yang lapang, tidak ada pokok, tidak ada rumput, tidak ada gunung, tidak ada bukit, tidak ada sungai, tidak ada laut tidak ada bangunan, tidak ada rumah. Semata-mata tanah kosong. Jauh mata memandang. Maka mahsyar satu alam, alam itu hanya tanah, tanah itu hanya luas. Kosong. Ketika saya dan kita semua berdiri di mahsyar, kita tengok ke kanan. Tuan-tuan takkan nampak di mana penghujungnya. Tak nampak lebih parah dari itu lebih mengerikan dari itu ialah kita ingatkan mahsyar ni manusia sahaja rupa-rupanya sekali dengan jin manusia jin lebih parah dan lebih mengerikan bukan manusia dan jin sahaja di atas mahsyar Allah tambah makhluk ketiga namanya haiwan binatang binatang di mahsyar ya berapa luas padang mahsyar Soalannya ialah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang suasana dahsyat padang mahsyar. Soalan yang keluar daripada mulut beberapa orang sahabat. Apa tuan? Pelik saya tengok sahabat Nabi bertanyakan kepada Rasulullah. Sahabat Nabi tanya dalam satu hadis, "Ya Rasulullah, antaranya Sayyidina Anas bin Malik, Tengok soalan sahabat. Ya Rasulullah, apakah kami masih lagi boleh melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mahsyar kelak? Rindu sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak tengok Nabi walaupun di mahsyar. Nak tengok Nabi, nak bertentang mata dengan Nabi, nak melihat susuk tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi ceritakan tentang luasnya mahsyar. Luas mahsyar. Tonton bayang kalau mahsyar itu seluas muka bumi ini saja. Allah lah, Allah ratakan muka bumi ini, ratakan muka bumi ini. Tonton boleh nampak ke orang yang paling depan sekali? Tak nampak. Tonton berdiri di Johor, kalau semenanjung Malaysia ni diratakan oleh Allah, orang yang berdiri di Negeri Sembilan nampaklah. Tak nampak. Yang membuatkan sahabat tak boleh tahan dengan lamanya mahsyar bukan kerana panasnya matahari. Yang membuatkan sahabat tak boleh tahan di atas mahsyar bukan kerana panjangnya tempoh berdiri di mahsyar. Yang membuatkan sahabat tak boleh tahan lamanya di mahsyar bukan kerana lamanya tempoh berada di mahsyar. Tetapi yang membuatkan sahabat tak boleh tahan di mahsyar ialah apabila mereka berjauhan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sahabat-sahabat bila Nabi cerita mahsyar mereka akan bertanya ya Rasulullah di mana kamu dan di mana kami di mahsyar. Tentang yang dirahmati Allah Subhanahu Ta'ala sekalian ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab ni jawapan dia. Waktu mahsyar saya di mana tuan-tuan di mana Rasulullah di mana Firaun di mana Iblis di mana Sahabat tanya, siapakah orang yang boleh berduduk berdekatan dengan kamu ya Rasulullah pada hari kiamat di padang mahsyar? Nabi pun jawab, aksarukum alayya salatan. Orang yang paling banyak berselawat kepada aku iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa tuan-tuan yang paling banyak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mereka akan dibangkitkan dekat dengan Nabi di padang mahsyar. Walaupun bukan sahabat ustaz walaupun bukan sahabat di kalangan sahabat radhiyallahu anhu walaupun bukan di kalangan sahabat orang biasa saja tetapi dia sangat mencintai dan merindui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia boleh duduk dekat dengan nabi di padang mahsyar dia boleh melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mahsyar boleh tengok nabi kan seronok lagi dekat lagi seronok Man akrabun nasi majlisan minka yawmal qiyamah Ya Rasulullah Siapakah yang akan duduk paling hampir dengan kamu di padang masyar Ay kiamat nanti Maka Nabi pun memberikan kunci dan rahsia Iaitulah mereka yang paling banyak berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sebahagian ulama' dia huraikan Banyak itu berapa? Kamil kasrah Kasratus salati ala nabi Ya Kata para ulama Berapa? Kata jawab para ulama Banyak itu 300 Sudah dikira banyak 300 Selawat ada banyak jenis selawat Selawat nariyah Selawat sifat tafrijiyah Selawat fatih Selawat Macam-macam jenis selawat Yang paling tinggi bagi saya Di kalangan selawat-selawat yang banyak ni Ya tuan-tuan di kalangan selawat-selawat yang banyak ini yang paling tinggi bagi saya ialah selawat Ibrahimiyah yang diajarkan sendiri oleh mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang lain pun berkhasiat dan sangat mujarab. Selawat-selawat lain semua mujarab. Semua terbukti mujarab. Di atas titisian-titian sirat. Bawah sirat neraka jahanam. Ada orang dia langkah kaki pertama pijak titik sirat terus jatuh ke bawah inna lillah wa inna ilaihi raja'un baru selangkah dia langkah kaki pertama terus jatuh ke dalam maka jahannam ada orang dia nak titik sirat dia langkah kaki kanan kemudian kaki kiri dah duduk depan pintu syurga sepantas kilat ada orang dia nak titik sirat dia langkah ke, kaki kanan dia berjalan Seratus tahun Seratus tahun Dia melintas di atas titian sirat Kemudian baru jatuh Hasbunallah wa ni'mal wakil Bila saya sebut seratus tahun Bermaksud titi sirat itu Panjang Ada orang dia naik titi sirat Dia ber, dia berlari Sampai ke depan pintu syurga Ada orang dia langkah naik atas titi sirat Kemudian dia berlari Selaju pecutan kuda Sampai depan pintu syurga ada satu orang naik titi sirat. Melintas titian sirat. Titi sirat itu keadaannya gelap gelita. Titi sirat kegelapan dia tidak akan cerah sehingga bila-bila. Kerana gelap titi sirat itu adalah pantulan kepada gelap neraka jahannam. Asap neraka jahannam dapat dihidu oleh mereka yang melintas titian sirat ada satu orang dia dah, dah dilintas titis sirat, dah bau wangi syurga, bau wangi kata Rasulullah 500 tahun sebelum sampai, sudah keciuman bau wangi syurga, subhanallah ada satu orang dia naik titis sirat, langkah ya kama tar'udu sa'fah Kemudian badannya terhoyong ke kanan dan terhoyong ke kiri, terhoyong hayang ke kiri. Kanan kiri itu. nak jatuh. Kama tar'udu sa'fah. Seperti mana sebatang pohon kurma yang lebat daunnya, pelepah daunnya, pohon kurma dia macam tu. Kan dia punya daun dia akan bergerak-gerak. Ada satu orang dia naik titik sirat bergerak bergerak ke kanan bergerak ke kiri nak jatuh dia faja'athu kasru kasratu salatihi 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian datang segerombolan selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam fasabbatat qadamahu 'ala sirat gerombolan selawat kepada nabi yang banyak yang diucapkan oleh orang itu Lalu gerombolan selawat itu menetapkan kakinya di atas sirat Sehinggalah dia berjalan dan menuju ke dalam syurga Selawat Selawat bukan? Sallallahu alaihi wasallam Tapi hadis yang, yang, yang saya baca tadi ni dia sebut apa? Dia sebut tentang benda yang sama iaitulah Membanyakkan selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Mesti banyak Hadis pertama yang kita bincang tadi Ubay bin Ka'ab pun banyak Seluruh kehidupan Ubay bin Ka'ab Seluruh wirid kehidupan Ubay bin Ka'ab adalah berselawat kepada Nabi Maksudnya banyak Maksudnya Banyak Hadis yang ketiga tentang sirat Juga disebutkan oleh Nabi Faja'athu kathratu salatihi ala Nabi SAW Maka datang gerombolan yang banyak sejumlah selawat yang banyak yang dia pernah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika hidup di dunia dulu datang dan kukuhkan kaki dia selawat tu kejapkan kaki dia dia berjalan atas titik sirat itu sehingga selamat sampai di depan apa nama ni syurga Allah Subhanahu wa taala selamat dia dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa mulia kenapa begitu sekali mulia Nabi alaihi salatu wassalam kerana akhlak yang dipamerkan oleh baginda rasul akhlak yang dicapai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kemuncak kemuliaan akhlak yang dipamerkan oleh rasulullah melebihi keseluruhan keindahan akhlak yang dipamerkan oleh semua nabi dan rasul nabi kita nabi akhlak ada seratus kisah tentang kebaikan akhlak nabi tentang keindahan akhlak Rasulullah ada seratus kisah terlalu banyak